Pak Long kena halau dulu ni. Itik-itik dengan ayam ni. Eh, pasal apa dia ni? Ha? Ha? Pasal apa pula dah? Dah capik-capik ni. Aduh, ada apa pula main kacau dia ni? Eh, singit-singit-singit ni. Mari ni elok ya. Pi luar. Pi makan di luar tu. Pasal apa ni? Kaki yang capik pasal apa? Syuh. Belum heran lah pasal apa itik yang belakang tu jalan capik-capik ya. Oh, Pak Long nampak lah. Ada benda di kaki dia tu. Jom, kita tangkap sat. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, cek semua, apa khabar. Terima kasih banyak-banyak kerana penduk mai lagi support Pak Long mai tengok channel pula lah. Channel Pak Long. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, cek semua, apa khabar. Pak Long alhamdulillah sihat sejahtera. Cuma Pak Long ada letih sikit lah. Pagi pergi sekolah, balik mai ke kebun. Ni cek, dalam video yang semalam tu, yang kemarin tu, ada Pak Long tunjukkan apa kelibat itik Pak Long yang hitam tu jalan capik-capik. Pak Long rasa macam dia kena serangan musuh. Tapi ni Pak Long duk bau ni, ada dah bau yang kita buat hari tu ni, yang kita bagi bewak makan, dah bau ni, memang bau. Pak Long rasa mungkin tidak lah, bukan serangan musuh lah. Ni mesti ada benda lain ni. Apa kata Pak Long nak pergi tengok itik Pak Long? Kita tangkap tengok, kita tengok di kaki dia ada apa, kok patah ke apa kan. Jom. Cek, dapat dah. Rupanya ni dia. Mai Pak Long tunjuk dengan dekat. Jom kita pergi tu mai. Kesian ke dia? Allahuakbar cek, kesian sungguhlah. Pak Long tak perasan kemarin. Kalau Pak Long tahu Pak Long tangkap dia dah kemarin. Allah cek, cuba hangpa tengok betul-betul kaki dia. Kena rat dengan benang ni. Benang jaring hitam. Ya Allah. Mai, kena buang. Ya, bengkok dah. Macam mana ni? Kita buang. Allahuakbar. Boleh putus kaki kalau macam ni. Hampir sangkut tak mana. Macam mana nak buang ni? Ha? Awak cek. Seorang-seorang payah nak buang. Kena pegang seorang badan dia. Lepas tu seorang lagi buang benang ni. Bahaya tali ni noh. Sat nah, kita buang pelan-pelan nah. Jo panjang tu. Yo, alhamdulillah dapat dah buang. Sian kaki yo. Dah lagi dah tengok betul. Oh, dia rat kaki cik. Oi. Hei. Hitam sungguh hang noh. Tinggal sekok ni ya. Apa? Ni hitam belum. Cik, hangpa nampak tak ni? Benang ni. Pak Long tunjuk dekat sikit. Ha, tu dia. Benang ni cukup kuat cik oi. Kalau rat belik di jari macam ni lah, boleh putus tu. Ni benang jaring hitam tu.
Jangan hitam tu kan berserabut belah bawah. Dia pi sepak-sepak-sepak terbelit di kaki dia. Ish. Haru sungguh. Tengok kaki dia. Tu. Kena tang ni. Wujudlah paluan nampak. Tak ada luka apa. Alhamdulillah tak ada luka apa. Tam. Ni saja tinggal itik betina palung. Hak lain dah tak ada dah. Jom kita pergi lepas balik di belah sana. Kita tengok macam mana dia boleh jalan elok kot noh. Jom jom jom. Mari kita tengok. Walaupun dia masih jalan cekoi-cekoi macam ni, tapi tak apalah. Esok lusa legalah tu. Allah, tak nampak kemarin. Sehari ke dua hari dah duk kena rat kaki ni. Pipi jalan kotor tengok. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. Capek sikit-sikit tak apa. Tak ada masalah. Cek-cek semua. Sambil-sambil tu Pak Long update. Ni law itik Pak Long yang Pak Long buat dekat setahun dulu. Gila Pak Long pusing ke sini, bau dia hau-hau. Mai kok mana bau hau-hau ni? Ingatlah dalam episod berapa tak tahu, Pak Long buat jamuan dengan Abang Jo di dalam hutan tu. Ni, duk tengah bau lah ni. Tak kira lah, bau babi ke, bau bewak ke, yang Pak Long pasti memang dah kena. Sebab dah seminggu dah, ataupun lebih pada seminggu dah duk bau hau-hau macam ni. Jadi, Pak Long tengok selamat sikit lah. Itik-itik Pak Long ni. Biar pergi lantak dalam tu lah. Apa aduh. Minta Pak Long pergi cari update. Pak Long tak mau lah. Tak mau tengok bangkai. Ni bau ni pun tak tahan lah. Yang Pak Long maksudkan tadi tu mungkin lah. Benang-benang di kawasan ni. Tengok macam ni. Ni benang kawasan bawah ni kan. Kadang-kadang dia tersangkut di sini. Macam ni. Tu yang kadang-kadang terbelit di kaki dia ni. Nak buat macam mana? Pak Long pun ada modal hak ni je. Kalau seelok-eloknya pun nak belah itik. Eloklah buh pagar yang lebih elok ataupun buh jaring ikan tu kan. Tapi Pak Long dari dulu lagi memang Pak Long pakai jaring hitam ni. Kena terima risiko lah. Jadi lepas ni Pak Long kena hati-hati sikit. Cek-cek semua. Bagi hampa yang turut pakai macam Pak Long pakai ni, jaring hitam macam ni, hampa kena berhati-hati. Kalau hampa nampak ada ayam ataupun itik hampa yang tiba-tiba terhincut-hincut macam tu, kena tangkap. Tangkap, tengok belek apa terjadi. Adakah tu serangan musuh ataupun macam tadilah. Sepatutnya Pak Long tangkap dulu. Kemarin ni Pak Long belek-belek dulu kaki dia. Jadi Pak Long pun tak perasan. Pak Long lepas macam tu, kesian kat dia. Rat kaki darah tak jalan tu orang kata. Tu nampak selesa sikit lah. Walaupun kaki dia capit-capit lagi. Tak apalah, Pak Long dah pastikan tak ada luka-luka darah, tak ada. Cumanya mungkin darah yang rat tu, urat-urat yang rat tu, darah dah boleh lalu kot. Elok lah tu, elok lah tu. Cek-cek semua, Pak Long rasa cukup dulu video pendek saja untuk kali ni. Video yang tiba-tiba Pak Long main, Pak Long nak bagi makan ayam itik Pak Long. Pak Long duk nampak dia makin hari, dua hari ni nampak makin teruk. Tu yang Pak Long pi usha, tengok betul-betul. Oh, rupa-rupanya ada tali benang rat di kaki dia. Terima kasih banyak-banyak kerana hampa main lagi tengok di channel Kebun Abah. Pak Long kena cepat ni. Sebab Pak Long main ni bukanlah nak buat video sangat. Pak Long nak bagi-bagi makan, Pak Long nak balik lah. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.